Assalamualaikum Salam Malaysia Madani bersama-sama saya Sabrina Abbas dalam berita pagi Sabah edisi Jumaat 15 Disember 2023. Para graduan diingatkan supaya menerapkan nilai-nilai yang baik seperti berintegriti, jujur dan memiliki budaya hormat menghormati tanpa mengira latar belakang. Pro-Chancellor Universiti Malaysia Sabah UMS, Tan Sri Azman Hashim berkata, nilai yang baik itu perlu diamalkan oleh graduan yang ingin melangkah ke alam pekerjaan. Tan Sri Azman berkata, amalan nilai-nilai murni ini juga dapat melahirkan generasi yang berdaya saing di masa hadapan. Beliau berucap dalam majlis Convocation ke-25 Sidang ke-7 UMS di Kota Kinabalu. Majlis ini menyaksikan beberapa graduan menerima anugerah atas kecemerlangan mereka. Antaranya Melvin Lai Vunten yang menerima anugerah Lembaga Jurutera BEM. Pingat Emas Naib Chancellor dianugerahkan kepada Cao Kok Fei dan Pingat Emas dianugerahkan kepada alumni Alisa Sahana Muhammad Shahril. Di sini banyaklah pengalaman in terms of uh, macam technical skills and also most of the things yang macam soft skills gitu, macam interpersonal skills, communication, teamwork, leadership skills it all came from here lah. And also in terms of my knowledge wise that I can apply in my work, that also came from here. Saya akan berusaha untuk belajar lebih banyak dan um, akan mengambil semua yang benda-benda yang saya, saya telah pelajarkan. Saya akan um, menyumbang balik kepada masyarakat, buat workshop ke talk, akan uh, invite kawan-kawan ke saya untuk buat semua talk ni lah untuk bagi pelajar ke ataupun orang luar untuk um, join together. Sidang ketujuh Convocation UMS ini menyaksikan 591 graduan menerima skrol masing-masing melibatkan Fakulti Kejuruteraan, Fakulti Pengkomputeran dan Informatik dan Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan. Guru memainkan peranan penting dalam pembangunan akademik dan intelektual negara. Justru masyarakat perlu menghargai jasa pendidik sama ada di peringkat rendah, menengah dan juga tinggi yang membentuk modal insan berilmu dan berakhlak mulia. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Dato' Nizam Abu Bakar Titingan menyatakan demikian selepas merasmikan Majlis Graduasi dan Penyampaian Hadiah Belajar Cemerlang Madrasah Al-Hikmah Kampung Nelayan di Likas. Ini merupakan satu uh, kelebihan kepada sekolah ini dibandingkan dengan sekolah-sekolah uh, agama uh, rakyat yang ada di sekitar uh, Kota Kinabalu ini. Jadi saya uh, ingin uh, memuji komitmen yang telah ditunjukkan oleh warga pendidik yang mengajar di sekolah ataupun di madrasah ini. Sementara itu, Pengurusi Persatuan Pengurusan Madrasah Al Hikmah, Yahya Yakub berkata, ibu bapa perlu terlibat secara aktif dan menyokong setiap aktiviti dan program pendidikan di sekolah demi kecemerlangan anak-anak. Madrasah ini ditubuhkan tahun 2005. Dan setakat ini 2023 kami ada 626 29 murid dan uh, pelajarannya ialah based on daripada syllabus uh, jabatan akal Ahli, Ahli -Ahl agama Islam Sabah dan juga kami ada juga uh, pelajaran akademik seperti English, mathematics, history, geography dan lain-lain juga lah. Jalan Mandoring Bintang Mas Beluran perlu dinaik taraf kepada jalan berturap demi keselesaan penduduk di kawasan tersebut. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Samad Jamri berkata, penaik tarafan itu secara tidak langsung berupaya meningkatkan ekonomi pertanian dan perladangan sekitar kampung di kawasan terbabit. Datu Samad ditemui RTM selepas melakukan tinjauan jalan raya di Kampung Pantun sehingga ke Jalan Manduring bersama rombongan Menteri Kerja Raya Datu Syahelmi Yahya. Kita harap bukan saja diselenggara uh, setiap bulan setiap tahun, namun apa yang kita harapkan bahawa jalan ini dinaik taraf sepenuhnya daripada jalan uh, status gravel kepada jalan berturap sepenuhnya untuk memastikan bahawa keselesaan penduduk di kampung, khususnya di kawasan kampung Mandauring, Kuala Sapi ini dapat keselesaan untuk menggunakan jalan ini. Datu Samad yang juga adun labuk berkata, selain Kementerian Kerja Raya, agensi dan jabatan daripada peringkat persekutuan juga diharap membantu untuk menaik taraf jalan raya tersebut. Seramai 40 pelatih dari empat pusat pemilihan dalam komuniti PPDK disantuni oleh Pertubuhan Muafakat Titipan Amal Isteri Wakil Rakyat Gabungan Rakyat Sabah Mutiara JRS sempena majlis sambutan Hari Krismas 2023. Yang dipertua Mutiara JRS, Datin Sri Panglima Julia Salak berkata, melalui program ini pelatih yang terdiri daripada kanak-kanak istimewa dapat melakukan aktiviti luar kelas sambil berhibur. Ini adalah satu kerja amal yang kami harap dapat lakukan setiap masa. Bila kami libatkan mereka, rasa terhibur dengan dapat membantu mereka. Mudah-mudahanlah program seperti ini akan bukan hanya kami yang lakukan, tetapi NGO-NGO yang lain juga. Sementara itu, petugas PPDK menghargai usaha yang dilakukan oleh Mutiara GRS mendekati pelatih dan menyalurkan bantuan kepada pusat berkenaan terima kasih kepada mutiara jrs sebab mengadakan uh, aktiviti seperti ini dan kami uh, diberi peluang untuk membawa kami punya pelatilah untuk menghadiri ini selalunya diorang selalu di pdk saja jadi kalau ada aktiviti seperti ini lagi sesuai lah lagi baguslah Hari ini mereka punya macam chance untuk datang uh, berkumpul dengan lain-lain budak-budak yang PPDK yang lain and kawan-kawan yang lain juga cigu-cigu and also especially yang kita punya DSP ini datin-datin juga yang datang sini itu kan jadi mereka happy lah. Sumbangan yang kami dapat hari ini pun sangat kami gembira lah dan berterima kasih kepada semua yang telah menganjurkan hari ini turut disampaikan sumbangan kepada PPDK Kem Lokawi, Putatan, Pinampang, Kota Kinabalu dan Tanjung Aru. Seorang wanita mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Sandakan atas pertuduhan menjalankan perniagaan pemberi pinjam wang tanpa lesen sah. Pertuduhan dibacakan terhadap tertuduh di hadapan Majistret Nur Faizah Jafri di Mahkamah Majistret Sandakan. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan di bawah Seksyen 5 Kurungan 2 Akta Pemberi Pinjam Wang 1951 yang membawa hukuman denda maksimum RM1 juta ringgit atau penjara yang boleh sampai 5 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Berdasarkan fakta kes, tertuduh yang berusia 39 tahun dituduh melakukan kesalahan memberi pinjam kepada pengadu sebanyak RM9000 dan perlu membayar sehingga RM14000 pada 10 November lalu. Majistret Nurfaiza membenarkan ikat jamin sebanyak RM3000 dan dua orang penjamin tempatan serta memohon tertuduh untuk tidak mengganggu saksi. Dalam Mahkamah Majistret Berasingan, seorang wanita berusia 42 tahun turut mengaku tidak bersalah kerana membantu tertuduh melakukan perniagaan pemberi pinjam wang tanpa lesen sah. Majistret Muhammad Azim Muhammad Ridzo membenarkan ikat jamin sebanyak RM1500 dengan seorang penjamin tempatan. Mahkamah menetapkan sebutan semula kedua-dua kes pada 3 Januari tahun depan. Persatuan Bina Badan Negeri Sabah berharap acara sukan Bina Badan dapat disenaraikan dalam acara sukan Sabah Saga akan datang. Penasihat kehormatnya Clarence Rungi, sekiranya acara ini dapat disenaraikan, sudah tentunya lebih ramai anak Sabah di pelusuk daerah dapat diketengahkan dalam acara sukan berkenaan. Clarence menyatakan demikian dalam sidang media kejohanan bina badan dan fizik master Borneo 2023 yang berlangsung hari ini di Tenom. Harapan kita untuk dimasukkan dalam mana-mana pertandingan sukan seperti sukan saga memang menjadi asrat kita walau bagaimanapun kita di bawah naungan Kementerian Belia dan Sukan Negeri Sabah jadi mungkin kita akan berhubung ataupun apa ni mendapatkan permohonan ini mungkin melalui kementerian Sementara itu, Pegawai Daerah Tenom Mas Syazwan Masot mengalung-alungkan semua pihak untuk menganjurkan pelbagai program di daerah Tenom sekaligus mempromosikan daerah itu yang mempunyai tarikan pelancongan tersendiri selain meningkatkan pendapatan peniaga dan komuniti setempat. Paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah kali ini menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka.